Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah memberkati pengajian ini dan menjadikannya sebab pengampunan insya-Allah taala bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat, amin ya rabbal alamin. Maka di dalam ini kitab ini Umdah, kita masih ini berada dalam bab ini zakat, dan kita telah masuk pada minggu yang lepas menerangkan tentang zakat ini unta ya. Jadi insya-Allah sebelum kita mulakan pengajian kita hari ini, saya akan rumuskan apa yang kita telah mempelajari daripada ini zakat ini unta. Walaupun ini dalam kitab ini mungkin kalau kita lihat dia punya tulisannya mungkin susah kita nak faham, tapi yang bagus apa kita boleh buat adalah kita buat jadual. Kita buat jadual. Kalau sekiranya unta dah berapa bilangannya, berapa banyak zakatnya, berapa bilangannya, berapa banyak zakatnya. Jadi insya-Allah saya akan baca sebagai ini rumusannya atas apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Jadi berkenaan dengan zakat unta, paling minimum sekali nisab adalah 5 ekor unta. Jadi kalau kita seseorang itu ada 5 ekor unta, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing, sama ada kambing biri-biri yang umurnya 1 tahun yang nak masuk kepada tahun yang kedua, ataupun yakni kambing kampung ataupun kambing hutan yang sudah 2 tahun yang nak masuk ini kepada tahun yang ketiga. Jadi kalau dia memiliki 5, maka dia wajib ini mengeluarkan 1 kambing. Kalau 10, 2 kambing, 15, 3 kambing, 24 kambing. Tapi apabila dia sampai kepada 25 ya, apabila dia sampai kepada 25, yang diwajibkan dia mengeluarkan adalah seekor yang unta betina yang umurnya 1 tahun yang nak masuk kepada tahun yang kedua. Maka istilah yang ni disebutkan sebagai bintu makhad. Yang ni diwajibkan dia mengeluarkan ini bintu makhad. Jadi apabila dia sampai yang ni kepada 25, dia wajib ini mengeluarkan bintu makhad. Selepas itu kita ada angka 36. Jadi selepas ini 25 kita ada angka 36. Ini maksudnya 26, 27, 28, 29 ini tetap bintu makhad. Tetap ini dia mengeluarkan bintu makhad. Tetapi apabila dia sampai yang ni kepada 36, maka diwajibkan yakni dia mengeluarkan bintu labun. Dan bintu labun ini bezanya dia adalah unta betina yang umurnya 2 tahun. Yang umurnya 2 tahun masuk kepada tahun yang ketiga. Jadi beza hanya 1 tahun dengan bintu makhad. Beza 1 tahun. Jadi kalau dah sampai 36, maka diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun. Apabila dia sampai kepada 46, maka diwajibkan dia mengeluarkan hiqah. Dan hiqah ini adalah 1 tahun tua daripada bintu labun. Jadi kalau kita mengatakan bintu labun itu 2 tahun masuk kepada tahun yang ketiga, maka hiqah adalah 3 tahun yang ini masuk kepada tahun yang keempat. Selepas itu kita ada angka 61. Maka diwajibkan dia mengeluarkan jaza'ah. Maka jaza'ah ini dia adalah unta 4 tahun yang masuk yang ini kepada tahun yang kelima. Selepas itu apabila dia sampai kepada 76 ya. Jadi kita lihat angkanya 5, 10, 15, 20, 25, selepas itu 36. Jadi kalau nak belajar bab ini dengan baik, maka kita tulis angka ini dalam jadual. Mulai daripada 5, sebab 5 adalah nisab ini unta yang paling rendah sekali. Jadi 5, 10, 15, 20, 25, 36, 46, 61. Selepas itu 76. Maka 76 wajib dia mengeluarkan 2 bintu labun. Selepas itu 91. Apabila sampai kepada 91, wajib ini dia mengeluarkan 2 hiqah. Dia mengeluarkan 2 yakni hiqah. Dan apabila sampai kepada 121, maka dia mengeluarkan 3 bintu labun. 121 3 bintu labun. Selepas itu 130. Tadi 121 afwan ya. 121 dia mengeluarkan 3 bintu labun. Selepas itu 130.
maka wajib dia mengeluarkan 1 hiqah dan 2 bintu labun. Kalau seseorang itu ada kambing 130 unta, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 hiqah dan 2 bintu labun. 1 hiqah dan 2 yakni bintu labun. Apa-apa yang lebih daripada 130, ini yang kita mengatakan, apa-apa yang lebih daripada 130 kita ada kaedah. Bagi tiap-tiap 40 1 bintu labun, dan bagi tiap-tiap 50 1 hiqah. Bagi tiap-tiap 40 1 bintu labun, dan bagi tiap-tiap 50 1 hiqah. Maka kalau sekiranya dia ada misalnya 200 ekor kambing, 200 ini ekor unta, maka dia ada pilihan sama ada dia nak mengeluarkan 5 bintu labun ataupun 4 hiqah. Sebab kita mengatakan tadi, kaedah mengatakan bagi tiap-tiap 40 1 bintu labun, bagi tiap-tiap 50 1 hiqah. Tetapi kita kena lihat ini kepada mana lebih manfaat kepada fakir miskin. Sama ada kita mengeluarkan 5 bintu labun ataupun ini kita mengeluarkan ini 4 ini hiqah. Maka ini adalah khulasa zakat unta. Ini adalah khulasa yakni zakat ini bagi unta. Selepas itu penulis membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai masalah jabran ataupun jubran. Ini merupakan pengajian kita pada hari ini. Jadi minggu lepas kita telah membicarakan ini zakat ini bagi unta. Sekarang ini kita lihat apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Kita berada ini di sini, di bawah sini ya. Jadi tadi apa yang saya terangkan ini semua apa kita mengatakan semua yang ini apa yang dimaksudkan. Secara rumusan ya, apa yang dimaksudkan. Sekarang ini kita lihat ini apa yang disebutkan di sini, jabruz zakat. Jabruz zakat. Apa yang dimaksud ini jabran? Penulis ini mengatakan fa in kana fi milkihi khamsu banati labun. Dia memberikan misal, kalau sekiranya seseorang itu dia ada 5 bintu labun dan wa arba'u hiqaq, dan 4 yakni unta jenis ini hiqaq, maka dia mengeluarkan arbat lil fuqara. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, mana yang lebih manfaat ini bagi fakir miskin. Sebab ini dia ada pilihan. Sama ada yang dia nak mengeluarkan bintu labun ataupun dia nak mengeluarkan yakni hiqah. Seperti misal seorang ada 200 ekor unta ini misalnya. Dia ada 200 ini ekor unta. Sekarang ini berapa ini zakatnya? Dia ada pilihan. Sama ada dia mengeluarkan 5 bintu labun seperti mana penulis ini mengatakan di sini, ataupun 4 ini hiqah. Jadi apa yang wajib ini ke atas ni, apa yang lebih manfaat ini bagi ini fakir dan miskin. Fa in faqadahuma, tapi kalau kedua-duanya dia tidak ada misalan, dia ada salah satu daripadanya, maka dia mengeluarkan salah satu daripadanya. Yani misalan ini dia ada 5 bintu labun. Dia ada 5 bintu labun, maka dia mengeluarkan 5 bintu labun. Tapi kalau dia ada 5 bintu labun dan dia ada 4 ini hiqah, maka di sini dia wajib ini melihat ini kepada maslahat ini bagi fakir miskin. Kalau tidak, dia mengeluarkan ini apa yang dia ada. Wa in kana fi milkihi ahadu sinfain dunal akhir dafa'ahu. Kalau dia ada salah satu daripadanya, dia ada bintu labun ini misalan ataupun dia ada hiqah, maka dia boleh mengeluarkan bintu labun ataupun dia boleh mengeluarkan hiqah. Yang ini maksudnya dia ada hanya salah satu jenis ini daripada dua tadi. Wa man lazimahu sinnun wa laysa indahu sa'ida darajatan wahidatan. Barang siapa yang diwajibkan dia mengeluarkan zakat dengan satu jenis umur unta, tetapi dia tidak ada. Sebagai misal yang ini diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun. Diwajibkan yang ini dia mengeluarkan bintu labun. Yani misalan yang ini dia ada 36 unta. Maka 36 unta nisabnya adalah 1 bintu labun. Tapi dia tidak ada bintu labun. Akan tetapi yang ini dia ada hiqah. Jadi kita menanyakan sekarang yang ini bintu labun ini dengan hiqah, mana yang lebih mahal? Tentu sekali ini hiqah. Hiqah ini darajatnya lebih tinggi. Yang ini hiqah ini dia adalah unta yang dah sampai 3 tahun, yang ini masuk kepada tahun yang keempat. Bintu labun unta 2 tahun masuk kepada tahun yang ketiga. Diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun, tetapi dia tidak ada bintu labun.
maka dia boleh mengeluarkan hiqah. Dia mengatakan saya ada hiqah, maka sekarang dia mengeluarkan hiqah, tetapi dia telah mengeluarkan apa yang lebih. Betul ke tidak? Sebab yang diwajibkan baginya adalah bintu labun. Sebab disebabkan dia tidak ada bintu labun, maka di sini penulis ini mengatakan sa'ida darajatan wahidah. Dia naik ini kepada satu darajat. Jadi atas ini bintu labun kita ada hiqah. Maka dia mengeluarkan hiqah, tetapi adakah dia mengeluarkan hiqah dia tidak dapat apa-apa compensation? Di sini ada compensation. Yakni penulis ini mengatakan ini jabr. Ini yang dimaksudkan dengan jabr, yakni menampalkan kekurangan. Yakni sebab kita sedang mewajibkan baginya mengeluarkan yang lebih, maka kita menampalkan kekurangan bagi benda itu dengan memberikan kepadanya akhaza syatain, sama ada kita memberikan kepadanya 2 ekor kambing ataupun 20 yakni dirham. Dia mendapatkan 2 ekor kambing ataupun 20 yakni 20 yakni dirham. Boleh insya-Allah ya. Dia mendapatkan 2 yakni ekor kambing ataupun yakni 20 dirham. Ini kalau sekiranya dia mengeluarkan unta 1 darajat. Kalau sekiranya dia mengeluarkan yakni unta yakni 1 darajat. Selepas ini penulis akan membicarakan tentang bagaimana dengan 2 darajat ya. Jadi saya harap ini kita faham insya-Allah. Dia mengatakan akhadha syataini tudziyani fi 10 minal ibl. Yakni tadi bila kita mengatakan tentang unta, 10 ekor unta kita wajib ini mengeluarkan 2 yakni ekor kambing. Maka 2 ekor kambing ini dia adalah yakni bagi 10 yakni ekor unta. Maka dia mendapatkan yakni 2 yakni ekor kambing kalau sekiranya yakni dia naik yakni 1 darajat ataupun 20 dirham. Au nazala, ataupun dia turun. Tadi kita mengatakan dia diwajibkan dia mengeluarkan 1 bintu labun. Dia ada 36 yakni ekor unta dah sampai haul. Diwajibkan dia mengeluarkan 1 bintu labun. Dia mengatakan saya tidak ada bintu labun. Maka tadi kita mengatakan kalau dia ada hiqah, dia mengeluarkan hiqah dan dia mengambil 2 ekor kambing ataupun 20 dirham. Tapi bagaimana pula kalau dia tidak ada hiqah tetapi dia ada bintu makhad? Bintu makhad ini adalah darajat yang bawah, bukan darajat yang atas, darajat yang bawah. Bintu makhad adalah unta yang umurnya 1 tahun. Bintu labun 2 tahun, hiqah 3 tahun. Dia tidak ada bintu labun, maka dia kembali ini kepada bintu makhad. Dia mengatakan saya ada bintu makhad. Tapi di sini sekarang kita mengatakan ini dia telah turun 1 darajat. Jadi apabila dia turun 1 darajat, dia pula yang kena bayar. Sama ada dia bayar 2 ekor kambing ataupun yakni 20 dirham. Maka dia mengeluarkan bintu makhad, akan tetapi diwajibkan yakni dia membayar compensation, iaitu sama ada dia membayar 2 ekor kambing ataupun yakni 20 dirham. Jadi ini adalah 2 situasi. Situasi yang pertama dia naik 1 darajat, situasi yang kedua dia turun 1 darajat. Ini yang penulis ini maksudkan au nazala darajatan wa dafa'a syatain au 20 dirhaman. Yakni dia turun yakni 1 darajat maka dia bayar. Walau arada an yanzil au yas'ad darajataini bi jubranain fa in faqada aidan ad-darajatal qurba jaza. Kalau sekiranya dia nak naik 2 darajat, syaratnya penulis ini mengatakan dengan syarat darajat yang selepasnya, yakni selepas 1 darajat, kalau dia tidak ada baru dibolehkan dia naik 2 darajat. Sebagai misal, sekarang kita memberikan misal yang sama. Diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun. Diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun. Bintu labun unta umur 2 tahun. Dia tidak ada bintu labun. Lepas itu kita menanyakan kepadanya, dia ada hiqah ke tidak ada hiqah? Dia mengatakan saya tidak ada hiqah. Tapi dia mengatakan saya ada jaza'ah. Saya ada jaza'ah. Jaza'ah ini 2 darajat ke atas. Jaza'ah yang ni unta dah sampai 4 tahun. Unta betina yang ni dah sampai yang ni kepada 4 tahun. Minggu lepas saya terangkan yang ni kenapa dipanggil sebagai jaza'ah, yakni gigi belah atas ni yang ni sudah yang ni gugur. Unta ini apabila dia sampai yang ni kepada 4 tahun, giginya belah atas yang ni akan yang ni gugur. Dan unta ini dia lebih tua, lebih mahal. Unta ini lebih tua, ini dia lebih yang ni mahal, yang ni berbeza dengan kambing ya. Jadi itu sebab ini orang Arab ini, mereka apabila jual beli unta sampai hari ini, maka sentiasa mereka mengambil iktibar umur yang ni unta. Sebab dalam mengeluarkan zakat, yang ni Islam ini mewajibkan kita mengeluarkan zakat kembali yang ni kepada umur yang ni unta tersebut.
umur yang ini unta tersebut. Sebab beza dalam usia, beza di dalam harga dan manfaat. Beza di dalam harga yang ini dan manfaat. Jadi sekarang dibolehkan dia naik 2 darajat. Dia tidak ada bintul labun, tetapi dia ada jaza'ah. Dia mengeluarkan jaza'ah. Maka dia mengambil compensation 2 lipat ganda. Wa in wajadaha fala. Tapi kalau sekiranya dia ada 1 darajat, tidak dibolehkan dia naik 2 darajat. Kalau dia ada 1 darajat, yakni dia wajib mengeluarkan bintul labun. Dia tidak ada bintul labun, tapi dia ada hiqqa, wajib dia mengeluarkan hiqqa. Dia tidak boleh mengeluarkan jaza'ah. Tapi kalau sekiranya dia tidak ada hiqqa, maka baru dia mengeluarkan jaza'ah. Wal ikhtiyaru fi su'udi wan nuzul lil muzakki. Siapa yang menentukan sama ada dia nak naik 1 darajat ataupun turun 1 darajat. Maka di sini penulis ini mengatakan pilihan diberikan kepada muzakki yang mengeluarkan zakat itu. Sebagai misal, dia diwajibkan dia mengeluarkan bintul labun. Dan dia tidak ada bintul labun, tapi dia ada bintul makhad. Dan dia ada hiqqa. Maka dia ada pilihan. Muzakki ada pilihan, yakni dia mengeluarkan zakat. Sama ada dia nak naik 1 darajat dan dia ambil compensation, ataupun dia turun 1 darajat dan dia memberikan compensation. Maka di sini penulis ini mengatakan al-ikhtiyar, pilihan diberikan fi su'udi wan nuzul. Su'ud yakni maksudnya naik 1 darajat, nuzul yakni turun 1 darajat. Siapa yang diberikan pilihan? Lil muzakki, yakni bagi orang yang mengeluarkan zakat. Dia ada pilihan. Dia mengatakan, baik, saya nak mengeluarkan hiqqa, ataupun saya nak mengeluarkan bintul makhad. Maka dia diberikan pilihan. Wa fil ghanami wad darahim, tetapi pilihan sama ada nak mengeluarkan 2 ekor kambing ataupun 20 dirham, liman a'tahu. Ini adalah pilihan yang dibagi orang yang mengambil yakni zakat. Orang yang mengambil zakat. Jadi pilihan yakni naik yakni kepada 1 darajat ataupun yang turun yakni 1 darajat bagi yang mengeluarkan zakat. Maka pilihan sama ada nak mengeluarkan 2 ekor kambing ataupun nak mengeluarkan 20 dirham bagi yang mengeluarkannya. Jadi sekarang ini misalan kita mengatakan dia tidak ada bintul labun. Maka dia mengeluarkan hiqqa. Sekarang ini dia dapat sama ada 2 ekor kambing ataupun 20 dirham. Taib, siapa yang membayarkan kepadanya 2 ekor kambing ataupun 20 dirham? Yang membayarkannya adalah amil, yakni orang yang mengambil zakat ni. Orang yang mengambil zakat ni. Pada zaman sekarang mungkin apa kita mengatakan persatuan yang disetujui oleh kerajaan Islam ini, misalan mereka diamanahkan untuk mengumpulkan zakat. Mereka diamanahkan untuk mengumpulkan zakat. Maka mereka dikirakan sebagai amil, iaitu yang bekerja untuk mengumpulkan zakat. Maka mereka yang membuat pilihan sama ada nak membayar 2 ekor kambing ataupun 20 dirham. Tapi zaman sekarang 20 dirham balik kepada ringgit ataupun balik kepada dolar dan sebagainya. Kita balik kepada kadarnya. 20 dirham zaman sekarang berapa banyak. Jadi kita balik kepada harga perak, sebab dirham adalah balik kepada perak. Jadi kalau sekiranya amil yang mengeluarkannya, maka dia yang buat pilihan. Sama ada dia memberikan 2 ekor kambing ataupun 20 dirham. Tetapi kalau sekiranya yang pemiliknya mengeluarkan, misalnya dia mengeluarkan bintu makhad, maka dia membuat pilihan sama ada dia nak mengeluarkan 2 ekor kambing ataupun 20 dirham. Wala yadkhulul jibran fil ghanami wal baqar. Ini adalah khusus bagi zakat unta, tetapi bagi zakat kambing dengan zakat lembu tidak ada jubran. Yakni maksudnya bila kita mengeluarkan misalan kambing yang lebih tua daripada kambing yang lebih muda, adakah kita mendapatkan compensation ini ataupun tidak? Maka tidak. Bagi kambing dan bagi unta, bagi lembu, kita tidak ada jubran. Tetapi bagi unta ada. Sebab ini unta, daripada hikmahnya, seperti mana saya mengatakan tadi, perbezaan dalam segi umur, walaupun 1 tahun merupakan perbezaan yang
perbezaan yang besar dalam segi harganya, berbeza dengan kambing dan lembu. Dengan ini kita dah habis ini membicarakan ini zakat yang bagi unta. Maka sekarang kita pergi ini kepada zakat yang lembu. Penulis ini mengatakan zakatul baqar wa awwalu nisabil baqar 30. Nisab ini bagi lembu paling minimum 30. Yakni maksudnya kalau sekiranya seorang itu tidak ada 30 lembu, dia ada 25, 29, apa-apa yang lebih daripada 30 tidak ada zakat. Tapi kalau dia dah sampai 30, maka diwajibkan tabi'. Ini lagi satu istilah dalam lembu. Tabi' ini maksudnya kita mengatakan lembu yang umurnya 1 tahun. Lembu yang umurnya 1 tahun yang masuk kepada tahun yang kedua. Kalau sekiranya dia ada 40, jadi kita sama ada kita 30 ataupun 40. Kalau dia ada 30, dia keluarkan satu tabi'. 31, 32, 33, 34 dan sebagainya, dia mengeluarkan satu tabi'. Yakni lembu yang mana umurnya 1 tahun. Tapi kalau sekiranya dia ada 40 yang ini lembu, maka dia mengeluarkan musinnah. Dia mengeluarkan musinnah. Yang ini musinnah ini adalah lembu dah sampai yang ini kepada tahun 2. Dia adalah 2 tahun dan masuk yang ini kepada tahun yang nak masuk kepada tahun yang ketiga. Jadi itu saja yang ini nisab ini bagi lembu ya. Yang ini kalau kita ada 30 lembu, kita mengeluarkan satu. Kalau kita ada 40 lembu, kita mengeluarkan satu ekor lembu yang umurnya 2 tahun. 30 lembu, kita mengeluarkan satu ekor lembu umurnya 1 tahun. Maka itu saja yang ini nisab ini bagi lembu. Selepas itu dia mengatakan wa fi sittin tabi'an. Kalau ada 60 ekor lembu, maka kita mengeluarkan 2 tabi'. Wa ala hadha abadan fi kulli 30 tabi' wa fi kulli 40 musinnah. Bagi tiap-tiap 30 kita mengeluarkan tabi', bagi tiap-tiap 40 kita keluarkan musinnah. Yang ni apa maksudnya? Sekarang yang ni misalan kita ada 60 ekor lembu. 60 ekor lembu. 60 ekor lembu yang ni maksudnya 30. Jadi satu tabi'. Jadi kita mengeluarkan 2 tabi'. Kita ada satu orang ada 70 ekor lembu. Jadi dia mengeluarkan satu tabi' dan satu musinnah. Sebab tabi' bagi 30 ekor lembu, musinnah yang ni bagi 40 ekor lembu. Jadi kalau dia ada 70 ekor lembu, dia mengeluarkan satu tabi' dan mengeluarkan satu musinnah. Kalau dia ada 80 ekor lembu, maka dia mengeluarkan 2 musinnah. Sebab 40. Kalau dia ada 9 ekor lembu, maka dia mengeluarkan 3 tabi'. Jadi sampai bila-bila penulis ini mengatakan dia begitu. Jadi bagi tiap-tiap 30 tabi', bagi tiap-tiap 40, dia mengeluarkan musinnah. Fa idza balagat mi'atan wa 20. Apabila yakni dia sampai yakni kepada 100 yakni 20, fahiya kabuluril ibil mi'atain. Maka hukumnya sama seperti unta dah sampai 200. Tadi kita mengatakan unta bila dia sampai 200 ada pilihan ke tidak? Jadi pilihan. Sama ada dia mengeluarkan, tadi kita mengatakan sama ada dia mengeluarkan 4 hiqah ataupun dia mengeluarkan 5 bintu labun. Kalau dia sampai 200 unta. Bagaimana kalau dia sampai 120 lembu? Maka dia ada pilihan. Sama ada dia mengeluarkan 4 ekor tabi' ataupun dia mengeluarkan 3 ekor musinnah. Sama ada dia mengeluarkan 4 ekor tabi' ataupun yang ini dia mengeluarkan 3 ekor musinnah. Maka hukumnya sama yang ini seperti yang ini unta. Selepas itu dia mengatakan zakatul ghanam. InsyaAllah kita tangguhkan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.